Yeah. Itu gol ke apa sih yang Sky Musou tuh? I am Star Sister Io, a light in the darkness. Yang kini sakit teru. Powers from the stars, I will defeat evil. Itu skin dia, tu skin dia. Skin level 50 Kinesa. Oh, dia punya frame tu. Ah, frame kau kan. Frame tu frame lah, frame battle pass. Oh, yang apa Kinesa punya tu eh. Aku kan ada tengok. Tak perasan. Macam tu lah aku dengan kisah skin sen. Aku masa kisah. Ini apa ni? Oh, ni King to Hill apa ni? Atau onslaught? Ni King of the Hill. Yang point-point bergerak tau. 5, 4, 3, 2, 1. Capture point. Aku nanti beli. Give him no quarter. I'll just leave this here. Right, you are with the Whoa! The first of many to fall. The bitch. You must have hit him. Oh, I'm sniper. Sorry, I'm about to sniper. Hello. Hey, how's it going? Oh, thank you. Yeah. Oh, health sniper. Oh, shit. Kita aku rasa lembab sangat ni. Tak kecil dah. I'll be seeing. Sakit. Nyawaku. Pati. Nanis, aku tak dapat get point. Aku mati kau kena capture sebab aku punya kucing mati sekali. Ya, yeah, aku nampak. Aku jatuh baru. Wow. Aku rasa lembab lah, tak ada capture points spawn in 15 seconds. Dah, aku dah point. Okay. Oh no. Oh, sempat. Capture point has spawned. You're a real star. Thanks for the love. Dah. Kena. Hello. Wih, bos. Ya Allah, sakitnya. Oh, situ eh musuh. Kenapa? Best lah, pakai lodai. Die, kita menang sebab kita ada ni capture tau.
are shaking and I'm still shooting. Thanks, champ. Villains up the middle. Left out. Evil coming left. Capture point spawning in 15 seconds. Capture point at spawn. Okay, what do you? True kindness. I won't let everyone down. Nah, wah, jahat sayang kau. Kena item, tekan je, tekan. Oh, tekan je, tekan je. Aku pukul pun banyak tangan, aku tak tahu. Boleh buat lead. Oh, no. Oh, mati kau tu. Ada budak. Ada budak jahat tu. Capture point spawning in 15 seconds. Okay, ambil, aku tenang, aku boleh nimble lah nak kejar korang. Usah. I cannot let evil win this day. Dah, jauh. Hey, buntut galaxy. Capture point spawn. Kita lari, balik dengan Ayu je pun. Belakang ada Ayu. Belakang ada Ayu. Ayu lah belakang ada Sky. Silap. Aku copy video ni. Die, woman, die. Thank you for the help, dear friend. Another victory to add to the list. Truly awesome. Kalau tengok cerita apa nama cerita tu, Wonder Woman ke? Tarzan ke? Kan Tarzan yang oh. Apa ni tak nampak adik kau nak PC? Oh, dia macam belajar. Laptop tadi kan laptop bukan PC. Aku panggil dua-dua PC senang. Looking over the cruiser. Oh, alah, betul ni aku nak pakai kan. Kan. Oh, tolak orang eh. Aku nak kan. Tak leh. Never you fear. We'll get a ship shape. Kau tahu aku main support ke tak? Kau boleh healer aku tak lah. Aku wajib pakai kan sini. Wajib Okay, wajib pakai kan sini. Eh, no. Apa Ying? Dah lama aku tak nak try Ying.